pas gitu. Dia kata, "We are not published for those who are support Muslims." Memula tu saya mengadu kat suami saya lah. Saya kata, kenapa macam ni gini ni? Di Kuwait ini tak ada orang orang ajam publish. Orang buka Arab. Yang buka Arab, dia terlalu tak asuk. Sebab Kuwait ini dia kaya. Ya, Kuwait dia kaya. Dia tak perlukan bayaran apa. Saya tak pernah bayar paper. Adalah yang terakhir-akhir tu ada satu dua saya bayar. Yang lain semua saya tak bayar. Semua orang tanya, macam mana kamu buat? Tak tahu saya, dia orang publish je. Saya publish di London, tak perlu bayar. Kuwait ni cerita dia, publication saya dan artikel saya tu di atas. Bila publication, journal itu letak you punya artikel di atas, maknanya you punya tu antara terbaik lah daripada yang ada tu. Dan Kuwait tak akan letak biasa orang ajam. Kecuali maklumat yang diberikan tu memang sahih betul-betul. Sungguh, sahih sungguh. Orang very tak so. Ya. Artikel tu ialah artikel pasal Orientalis. Saya buat pasal Gauzihair. In Arabic. Di Kuwait ni, ini artikel saya. Kalau kita nak tengok dekat sini lah. Ni. Nama saya. Muka surat 11. Ni. Ni. Maknanya saya Melayu lah. Yang lain semua Arab. Yang pertama Kuwaiti, kedua Kuwaiti, Mesri, Oman. Baru dia ambil orang lain. Itu. Ini artikel saya di London. Ah, Islamic Quarterly juga teratas. Number one. Masa ni ketika saya jadi associate professor, number one. Dia ada level-level dia. Artikel. So, nombor satu ni memang artikel tu berkualiti high impact. Okay, ini di Jordan, Majmuk Lughawi. Tak ramai orang boleh publish. Orang Melayu tak aku dia ada level. Saya juga nama di atas. Di Jordan nama saya juga di atas, Majmuk Lughawi. Okay. Okay, ini artikel di Algeria, University of University Belidatu, Launisi Ali Algeri. Artikel saya dia letak nombor 2. Tengok, artikel saya nombor 2. Juzur al-Arabiyah Ambarat Tarikh Dirasa Taniliyah. Nama saya nombor 2. Tapi bila saya tengok tajuk nombor 1, salah saya menjana bimban hajir nahwi wa amerika tadi, saya tahu quality level dia maksudnya. Maksudnya di sini, mereka ingin letak Arab. Kita boleh tahu. Okay. Ini artikel saya publish dekat dekat Poland. Dekat Poland, University Krakow. Krakow University. Semua ini bukan bahasa Inggeris. Saya seorang menulis bahasa Inggeris. Mereka menulis bahasa Jerman, Poland, Russia, Netherlands, bahasa mereka ini. Bahasa Europe lah. Bahasa Europe. Bahasa Inggeris daripada saya saja. Nama saya dia letak kat bawah sekali. Kebanyakan mereka ini etis. Etis. Wow. Etis. Jadi saya tiba-tiba orang Melayu, orang Melayu, orang Malaysia kena berbanggil. Tiba orang Melayu, orang Islam. Itu saya cakap dengan Prof. Inggeris masak ni. Rare lah orang etis pada etis. Etis. Etis sebab dia Jerman, sebab dia diambil artikel saya. Saya daripada Universiti Krakow. Philosophical Journal kan? Philosophical Journal, biannual. Makna dua kali setahun saja. Itu nama tajuk artikel apa tu? Tajuk artikel tu, Linguistic Argumentation and Logic, an Alternative Method Approach in Arabic Grammar. Memang itu bidang saya lah. Jadi memang betul lah, dia orang tak tahu. Dia orang tak tahu, ada orang Malaysia yang macam ni. Dan tidak diwar-warkan pun saya sebab bila masuk dalam media sosial ni baru dia orang kenal saya. Saya duduk dalam ofis ni je. Betul. Saya rasa mungkin ada ramai lagi kan academician yang ada this kind of like level and all that. Tapi itulah tak termuka, tak ke depan. Tak ke depan sebab itu kita galakkan mereka ini keluar je dalam medsos. Memang akan di ada haters dan itu biasa. Saya dah biasa dah dengan haters ni bila memula tu sedih juga beralulah ke anak murid semua kan. Tapi lama-lama tak ada apa, katalah. Katalah. Tak kisah kan. So macam mana Prof? First of dulu macam sebab exposure tertiba banyak haters kan. So macam mana Prof handle benda tu?
Memula tu saya mengadu kat suami saya lah. Saya kata kenapa macam ni gini ni. Tak apa, you. Suami saya dia counselor, dia psikologi, pegawai psikologi. Jadi dia kata, tak apa you buat je. Lama-lama hilang lah haters tu, dia kata. Oh iya ke? Okay, I buat je. Saya dengar cakap-cakap dia. So, buat tu dia selalu mengikutilah jugaknya. Jadi, bila kita dah inform suami kita, kita jadi stable lah. Dia adalah mata telinga saya. Dia macam rock you lah, your rock. Betul. Your anchor in the sea macam tu. Dan dia lah yang menasihati saya. Kami sebaya sebenarnya. Dia menasihati saya, you lepas PhD, you jangan pegang jawatan. You buat research, membaca dan publish paper. Saya kata, okay, I buat begitu, you suruh. Jadi, benda tu berlaku bila suami kita suruh. Dapat keberkatan. Keberkatan. Dan dia suka. Dan bila saya terima award, kan, saya cakap, Pak, I dapat award. Pak, I dapat award lagi. Dia kata, okay, good, Alhamdulillah. Dia membantu saya. Dia membantu career saya sangat. Tulang belakang, ya, ya, betul. Suami saya. Apa tadi saya nak tanya, lupa dah. Dulu kan, so macam Prof, so far yang detik yang paling susah yang menangani dalam research ni, detik apa? Okey, yang paling susah ialah ketika saya nak publish artikel saya dekat Jerman. Yang ni? Artikel Jerman. Yang The Greek Influence on Arabic Grammar itu saya dapat publish dekat Leiden. Dapat terima surat semua, dapat publish dekat Leiden. Dia dalam bab Euro Paradox. Saya memulakan paper tu saya hantar ke Jerman. Kemudian profesor tu dia orientalist. Saya nak cerita sikit dah. Saya ada pengalaman berurusan dengan orientalist. Jadi Profesor Krugen ke apa, saya lupa. Dia baca artikel saya, dia kata dia berbalas email dengan saya. Profesor tu sudah dalam 70-an. Dia kata, this is the first time. First time came from Malaya. Written about the Orientalism on the ancient. I wrote on ancient the language, the Greek influence on Arabic grammar. So sebenarnya saya baca kitab-kitab Arab semua. Jadi dia bagi reflect to my mind. I suka write in English. Saya suka write in English sebab saya enjoy. I don't know why. Bila tulis tu dia kata okay. But we can't publish your paper. Why? I cakap, why you cannot publish my paper? If you say that it's good. Masa tu I baru lepas PhD tau. My first paper. Lepas tu, why you can't publish my paper? Lepas tu dia kata, because you are against our principles. Which principle that you mean? I cakap. Which principles? Pastor kata, we are not published for those who are support Muslims. Islamic perspective for history. But it was, saya kata, it was memang dekat dengan sampai Zohor daripada pukul 10. 10 PM tu, masuk office saya terus. Kruger dah hantar mesej balik kan. Berbalah dengan Kruger ni. Lepas tu saya kata, you should not behave like that. This is my paper, I cakap. If you don't want to publish, I will send to another paper. Another place, cakap. I want to send to another place. I know other place will receive my paper. Will accept my paper. I sent to Australia, published, accepted. But they asked me, do that, do this. Lepas tu, saya hantar dekat Leiden. Receive. Terima surat. Surat publication. Okay. And then, daripada paper itu, maksudnya, bila dah receive paper, saya WhatsApp dia lagi. My paper has published, saya cakap. You know, my paper has published. This is the dia balas.
Okay, congratulations. And I tengok who is he. I tengok dalam Google. Oh, macam ni orangnya. Kenapa orang tu? Orangnya Caucasian. Macam strict lah. Strict. Caucasian strict. Memang Orientalism, Orientalist. Maksudnya di sini, saya telah berdebat dalam peringkat international dalam ni. Untuk ni. Dan bila kita dah melalui itu, kita tahu dah jalan-jalan macam mana nak publish paper. Itu. The best yang dapat publish ialah dekat Kuwait ini ada apa orang daripada dunia Arab tanya berapa tahun kau dapat publish paper kat Kuwait. Ni cerita kat Kuwait pula. Tak lama saya hantar. Is it for 6 months only? Dia kata 6 months dia kata setengah asyur. Apa asyur? Kenapa? Kau tahu susah nak publish dekat Kuwait ni. Dia biasanya kalau publish kat Kuwait ni ada dia orang cerita kat saya dia kata kamu bila publish satu kat Kuwait you dah dapat professorship. University Kuwait ni dia level tinggi. Hebat. Papers. Oh ya ke? Oh aku tak untuk professorship aku lebih daripada 30 paper. 30 paper hantar. Saya hantar 30 paper. Terlampau layaklah. Master masters hantar 30 paper jadi PhD. Tak, 30 paper untuk formal professorship. Makna benda, dia mesti lepas PhD tu publish paper. Lepas tu berapa Scopus, berapa ISR. Itu. The requirement dia. Jadi 30 paper tu masuk all lah. Dia ada 6 Scopus, 4 ISR ke, dia macam-macam. ERA ke, equivalence tu. Tu saya sudah lalui tu. Ya nak, saya sudah lalui. Jadi kita dah tengok adik-adik kita. Sekarang anak saya. Anak saya dah publish paper. Dia dah academic engineering. Tengah buat apa? Master dah nak habis, nak sambung PhD. Jadi dia seperti saya. Kejap je publish. Publish dalam Scopus, dalam ISI. Dia first author, dia guru dia dah didik dia. It's not easy nak publish on Scopus. ISI bukan senang. Dia ada dia punya kriteria dia. Dengan dunia Arab ceritanya lagu lain pula. Itu. Banyaklah benda dah lalui and all that kan. Betul. Dan bila dah publish paper semua-semua tu, TV datang pada saya. TV Al-Hijrah. Itu ceritanya. TV Al-Hijrah datang melalui oil lah, industrial oil, UIA lah. Jadi bila mereka datang tu, bila mereka datang, lepas tu saya ke sana. So saya buat skrip. Skrip TV 52 siri daripada Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Tu yang dapat lahirkan buku revolusi ni. Datuk Wan Elias. Mana buku revolusi tadi? Datuk Wan Elias. Yang suruh saya tulis. Masa tu Tuan Haji Jas ada sekali dalam meeting. Ramai yang senior-senior daripada TV Al-Hijrah. Jadi dia suruh saya tulis 52 siri. Jadi saya ni yang betul bendul tak pernah kata tidak. Bila orang suruh menulis, okey saya tulis. Macam tadi kan, orang tak bagi publish kan. Yang Profesor Kruger tak bagi publish. Saya kata, kenapa tak nak publish saya punya paper? Kalau good, saya tanya balik. Yang ni pula, Datuk Wan kata, tulis 52 siri ya daripada Nabi Adam dengan Nabi Muhammad. Saya tak pernah tulis skrip. Saya tak pernah tulis skrip. Rupanya penulisan skrip ini adalah brainstorming ideas. Daripada skrip tadi saya brainstorming dapat 200 pages. Dapat 200 pages, you nak transform to the book form untuk jadikan buku revolusi ini, it takes 6 months. It takes 6 months dan masa tu dia mencabar. Sebab daripada info brainstorming, you nak masukkan data tu, data buku. Dalam buku menjadi fact tau, it's not easy. Saya kena buka balik artikel-artikel yang dah publish dan buku-buku yang ada dengan saya. The source. Yeah. Saya ingat lagi, saya tanya nak tulis dalam bahasa apa masa kat TV Hijrah. Sebab kan kita kat UIA, English dengan Arabic. Jadi saya tak terfikir bahasa Melayu tu. Ni kat TV Hijrah ni kan bahasa apa? Habis saya nak tulis bahasa apa ya yang 52 siri tu. Lepas tu Tuan Haji Jasmi jawab, Melayu Prof. Tu yang jadi buku Melayu tu. Kalau ni first buku Melayu. Pendapat award kan, bestseller ni. Ni yang jadi buku. Kalau tidak, Haji Jasmi tak cakap saya tulis buku English je atau buku Arab.